Bu, asli mana? Asli mana, Pak? Oh, Mekar. Hah? Mekar. Oh, Mekar. Udah makan belum? Terus ini ikut yuk. Mandi, makan. Asli Gembongan Mekar, Pak. Ini saya yang babakan ini. Oh, kurang tahu kalau isi. Iya. Ini mandi, ya. Yuk, sini yuk. Tuh. Gak sini, sini. Gak ada apa-apa di sini, ikutin gak apa-apa. Mandi. Hah? Ini gak boleh sini. Ini gak boleh. Sini sini enggak apa-apa. Nih. Awas-awas ada motor sini. Sini sini sini. Nah. Enggak di sini, sini sini sini. Awas awas awas. Ada mobil sini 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 sini. Duduk duduk. Asli. Asli mana? Awas awas. Awas. Ya udah sana. Mohon Mekar.